Saya rasa IsuzuDMax dengan enjin baru ini masih lagi meneruskan tradisi Isuzu di mana penjimatan bahan api ialah fokus utama kepada jenama ini. 那么我很开心，在这个整个引擎的表现方面，无论在动能输出、省油表现以及引擎造工这个减轻方面呢，都让人感到很惊叹的。Ensured Isuzu durability is still there. I think when it comes to Malaysia, it'll be a hit. First, second gears are perfect for the urban environment. Dia ada kelebihan yang ada pada diri dia tetapi tidak ada pada truk pickup yang lain, iaitu fuel consumption yang lebih bagus, power yang lebih bagus dan yang paling penting rotek yang paling murah. With the new 6-speed automatic transmission that was developed together with the 1.9 liter engine to match the engine, I think it's a perfect fit. 还有就是在外形上，它也是加入了相当许多新的一个元素，包括这个 LED 的大灯，还有它这个全新的水箱护罩设计，我觉得是更加的吸引人。Dah 200 km saya bawa kereta ini ataupun saya dah bawa truk pickup ini, apa yang boleh katakan bagus. 我非常满意它在整体的输出表现，也非常满意它整个车厢的宁静度。